Assalamualaikum warahmatullahi sejahtera sempena bertemu kita, uh, semula dalam program uh, podcast istimewa bagi PRN di Sabah pada kali ini dan hari ini tuan-tuan saya berada di sebuah DUN yang saya kira amat unik untuk kita bicarakan bukan sekadar tentang bicara kerusinya yang melibatkan pertemuan sembilan penjuru tapi bicara tentang calonnya yang menarik untuk kita selami uh, kerana ada sejarah dan, dan juga rekod yang menarik dalam bidang politik uh, di Sabah kita cukup uh, cukup terkenal sebelum ini begitu lama sekali terkenal dengan dengan sentimen ataupun dengan dengan senario tukar-tukar parti. Jadi calon kita pada hari ini melalui proses yang sama sebenarnya. Pernah berada dengan parti A dan parti B dan parti C dan sekarang ni bertanding di bawah parti yang sama. So saya perkenalkan calon bagi uh, mewakili parti GRS di Dun Limbahau. Hmm. Datuk uh, ya. selamat pagi Datuk. Ya, ya. Hmm. Kita Baik. bersama dengan calonnya yang saya kira tentu ramai yang kenal, Datuk Juil Noatim. Ya, ya, ya. Ken? Terima kasih. <laughs> uh, sihat, Datuk? sihat, sihat. Okey. Walaupun uh, ada suara sedikit serak-serak ni. Banyak kempen kot. Uh, mungkin uh, lah masa yang sama batuklah. lah. Ini baru dua hari, Datuk? Iya baru dua hari tapi kita batuk macam ada selis masih sedikit sudah hampir seminggu. Hampir seminggu sudah. Ya, Nak ya. berdepan lagi lagi 12 hari. Iya, itulah karena apa ni jaga kesihatan lah. Jaga kesihatan Semoga semoga sihat lah. Okay. Nak ya. jerit jerit nih. Ya. Nak, ya. nak, uh. Mak, tak jerit susah juga. Mau jerit pun susah juga. Kita kena sederhana. Ya kena sederhana. Um. Okey, datuk uh, bertanding tahun 2020 menang ya. di Dun Limbahau ini ya. dengan majoriti 2000 lebih. 2500 lebih. 2500 lebih ya. dan ya. sebenarnya ketika itu datuk bertemu tembung, pertemuan berapa penjuru? Tujuh penjuru. Tujuh penjuru. Sekarang sembilan yeah. penjuru. Iya. Yeah. Tapi tujuh penjuru dengan majoriti dua ribu lebih tinggi. Iya, yeah, iya, yeah, sebuah yeah. dun. Berapa yeah. ramai pengundi di sini itu? Uh, sekarang ini kurang lebih kurang dua puluh ribu lebih. Dua puluh ribu enam ratus. Dan sebelum ini kita cuma ada sebelas ribu. Oh, peningkatan. Uh, peningkatan sampai sembilan yeah. ribu tambahannya. Iya. Yeah. pasti sekali apa, uh, pengundi muda lah. ya. Uh, yeah. Pengundi 18 uh, tu. Iya. Yeah. Yang, yang membantu meningkatkan jumlah pengundi kan dan sebenarnya dun Limbahau ni lah dun baru kan ya dun baru dia baru diwujudkan uh, dalam tahun 2020 dan ini saya adalah orang yang pertama menjadi wakil rakyat di kawasan ni tidak ya. pernah ada rekod lain sebelum itu tidak ada jadi ha. Limbahau ni Tita, tak pasti kubu siapa. Ya. Kubu okay. siapa? Ya. Tapi Datuk bertanding 2020 dengan tiket warisan. Ya. Saya pernah bertanding Aa. dengan tiket warisan tahun do, uh, 2020 lah. Dan menang Itu. dengan tiket Aa. warisan. Kali ya. ini bertanding di bawah tiket GRS. Ya. Apa kita simpan dulu uh, pasal uh, drama lompat atau tukar-tukar parti ni. <laughs> saya nak pergi dulu pada soalan yang jam, jam pertama Datuk menang menjadi T 2500 pada ya. ketika tujuh penjuru. Ya. Sekarang 9 penjuru. Ya. Ada yang kata kali ini Sembilan dengan pilihan raya kali ini yang lebih dinamik, yang lebih uh, apa uh, unik hmm. sebab semua kerusi bertanding 4, 5 sampai 14 penjuru. Iya, yeah. ini sebagai sejarah. Sejarah besar bagi yeah. Sabah. Yeah. 596 uh, calon. Uh, <laughs> <laughs> Ada yang kata dengan uh, dinamika baru ni dalam hmm. pilihan uh, dalam uh, politik di Sabah ni. Yeah. Untuk mendapat seribu majoriti pun bukan mudah. Ya, ramai yang berkata begitu karena ah, oleh karena terlalu ramai yang bertanding, perpecahan, ah pecahan-pecahan itu pecahan mungkin banyak, hmm. dia itu sebab mungkin menjadi itu akan berkurangan. Hmm. Tapi saya yakin dan percaya kalau di kawasan ini saya yakin dan percaya mungkin menjadi itu saya ingat ah, ya akan ah, mungkin berpihak kepada ya deh, karena hasil daripada hmm. apa ini ya sokongan yang saya dapat lihatlah. Walaupun hmm. mungkin menyatakan menjadi hanya lebih kurang seribu, tapi keyakinan kita mungkin lebih lah daripada itu. Uh, apa yang faktor ter faktor terbesar ketika tahun 2020 sampai Datuk mampu dapat 2,500 lebih majoriti? Ya pada ketika itu mungkin uh, suasana agak macam berbeza sedikit pada ketika itu mungkin orang sudah menolak uh, warisan dengan isu-isu yang telah diutarakan daripada pihak apa ini lawan daripada apa ini daripada warisan tersebut dan di kawasan ini adalah kawasan daripada orang Kadazan Dusun. Di kawasan Indup 75 ini 70% sampai 70% adalah daripada orang Kadazan Dusun dan mungkin isu yang terbesar adalah soal pelarian atau PTI, PTI. iaitu pendatang tanpa izin dan ini telah di highlightkan di dalam kempen tersebut dan ketika itu juga mungkin orang-orang KDM ini tidak sudah cuba untuk menolak untuk parti warisan ketika tersebut. Tapi itu menang dengan tiket warisan. Ya, tetapi oleh kerana ialah ada yang menyatakan so saya uh, ketika itu kami tidak melihat kepada parti. Oh hanya melihat kepada individu saya ya, sebagai apa orang. apa kelebihan yang Datuk ada sampai Datuk bermenang dengan menjadi <laughs> besar Mungkin kelebihan tu kerana saya sudah berkhidmat di kawasan ini okay. dan di kawasan kerajaan Dusun ini ketika dulu saya uh, bertugas di bawah kepimpinan yang berhormat Datuk Seri Gulam okay. sebagai PPM hmm. dan saya dah menjadi PPM sejak tahun 2004 lebih kurang 15 tahun 4 panggal sebagai BPM hanya membantu kepada wakil rakyat. Ya. Sebab mungkin orang sudah sinonim dengan apa ini wajah saya. Dah kena, uh, dah kena tu orang kedatuan. Ya, oh, orang kedatuan. Okay, Sekarang okay. kedazanlah. Oh, mungkin sebab pula tu. Ya. 70% pengundi di ya, kedatuan. Ya. Mereka itulah tidak menyatakan kami tidak memilih kepada parti, kami hanya memilih kerana sebagai individu yang terbaik kata. Saya bersyukurlah dengan kata-kata tersebut kan. Ya. <laughs> Tapi Datuk. Um, hmm. Tadi saya telah menerima kan, yeah. datuk ada sejarah besar dalam politik yeah. dari warisan, yeah. datuk juga menubuhkan bersama dengan menguasaskan KDM, yeah. pengasas utama tu tu. untuk semua yeah. KDM ialah sebuah parti yang hmm. yang local parti dan yeah. juga pati yang agak besar juga di Sabah ni dan Datuk sebenarnya ialah pengasasnya dia. Ya, ya ya Datuk bersama dengan warisan. Datuk hmm. menubuhkan KDM. Dan Datuk hmm. bertanding pula di bawah tiket warisan hmm. dan kemudiannya 2023 hmm. uh, mengumumkan berpindah pula ke GRS. Kali ni ya. bertanding di bawah GRS. Datuk ya. pernah bersama dengan Amnos sebelum ni juga. Ya. Hmm. <laughs> Apa cerita Datuk sebenarnya? Okey, pada tahun uh... Memang saya sebagai dulu sebagai AMNO ini tidak boleh nafikan ramai orang bercakap, lompat lompat kata. Saya tidak menafikan. Saya memang sebagai uh, ahli daripada AMNO dan saya tidak pernah pun menjadi ahli parti yang lain sebelum ini. Saya hanya sebagai uh, ahli parti AMNO dan sebelum tu memang kita menyokong parti OSNO dulu. Dan bila saya masuk dalam AMNO saya sebagai ketika itu masih muda lah. Dalam tahun 1993 hmm. dan saya menjadi ketua pendarangan pemuda Amno bahagian ketika tersebut hmm. dan selepas itu, ialah uh, saya menjadi PPM kepada Datuk Gulam dan tahun 2000 lebih kurang 2013 saya menjadi naib ketua bahagian Amno bahagian Papar dan selepas itu pada tahun uh, 2018 apabila Amno uh, tewas dan bukan tewaslah dikarenakan mungkin daripada sebenarnya kepimpinan AMNO itu dia tidak kalah sudah mengangkat sumpah sebagai ketua menteri tapi karena mungkin ialah pengkhianatan daripada parti tersebut ya kita mau uh, apa nih sebutlah nama dia beralih kepada parti warisan itu sebab parti warisan telah dapat mewujudkan uh, kerjaan dan mungkin ialah terlalu banyak apa nih ini ialah mungkin teman mungkin Yalah banyak banyak yang apa ini menyatakan yang itu dan ini dan sehinggalah dibubarkan pada dua bukan nih pilihan raya uh, baru tahun 2020 2020 selepas dua tahun lebih apa nih uh, warisan pemerintah dan itulah dalam ketika itu apabila saya dalam amnu uh, pada tahun 2018 selepas tahun saya telah di dijemput oleh yang berbahagia Datuk Peter Anthony sebagai na Presiden dan Menteri Infrastruktur Negeri Sabah dan dia menjemput saya untuk masuk ke dalam warisan. Saya ialah sebagai orang politik, sebagai kerjaan yang memerintah, apabila kita diundang sebagai kerjaan pemerintah, biar apa orang cakap. Yang penting adalah kita dalam kerjaan kerana kita mau membantu rakyat. Ya. Yeah. Saya Perlu dalam kerjaan? Iya, ya. Yeah. dalam kerjaan. Walaupun saya tidak ada siapa-siapa, tapi mungkin kerana melihat komitmen saya kepada penduduk ataupun akar umbi di kawasan ini, Datuk Peter menjemput saya untuk masuk. Okey, saya menyertai dan masuk. Dan apabila saya masuk dalam parti warisan, telah pun dihadiri dan telah pun di apa ini di bersama-sama dengan uh, yang berbahagia, yang berhormat Datu Seri Sepi Abdal yang hadir bersama-sama. Ah, ketika itu menjadi ketua menteri. Dan sebab itu apabila dibubarkan pada tahun 2020 saya telah diangkat menjadi calon nah, walaupun ramai yang marah ramai yang membuat uh, tumahan, yang Juli ini baru kenapa diangkat mungkin kepimpinan warisan ketiga itu melihat bahwa uh, ketika itu terlalu hangat karena nak mau dijatuhkan uh, pati uh, warisan ini dan saya telah pun di apa diangkat sebagai calon dan memang banyak banyak yang buat fitnah, banyak ramai yang buat yang tidak adil, Juil ini baru masuk sudah diangkat sebagai calon. Mm, mm. Mungkin parti ini melihat komitmen uh, saya dan melihat bahawa saya adalah calon yang boleh menang. Ya, yeah, ya. Yeah. Walaupun di kawasan Kedazan ini mereka telah menolak sebenarnya parti warisan tetapi mm. saya adalah apa ini calon yang boleh menang dan Nah, ya, tepat sekali saya telah memenangi apa ni kursi Limbahau yang pertama kali dipertandingkan. Hmm. Dan selepas itu apabila selepas kita apa ni pilihan raya kemudian uh, parti warisan telah tidak boleh dapat membentuk kerajaan. Yeah. Dan ketika itu saya sebagai bersama-sama dengan uh, wakil rakyat yang lain daripada warisan sebagai pembangkang dan saya duduk sebagai pembangkang. Walaupun saya duduk sebagai pembangkang, saya terus berkhidmat, terus membantu apa yang saya telah apa ini buat janji dengan uh, akar umbi uh, tentang kebajikan dan juga pertanian dan juga lain-lain saya janji walaupun menggunakan uh, duit poket sendiri mm. dan saya teruskan berkhidmat walaupun serba kekurangan tapi saya cuba untuk membantu. Dan apabila uh, yang berbahagia Datuk Peter membawa saya keluar daripada warisan ini sebenarnya uh, kami tidak coba mempertahankan oleh karena mungkin ketika itu datuk pita tidak bersetuju dengan kepimpinan warisan yang mengembangkan pati warisan ini ke Semenanjung hmm. selepas tewas dan kita mau mengembangkan lagi sayap ke Semenanjung hmm. dan masa dia apa nih yang berhormat datuk Sepi uh, membuat press conference di mana di Kuala Lumpur Untuk mengembangkan parti warisan ini ke Kuala Lumpur Kerana niat mereka untuk bertanding di dalam Pilihan raya umum yang ke-15 hmm. hmm. Eh yang ke-15 ya. Um, ya. ya Dan itu sebab aa, yang berbahagia Datuk Peter aa, Mengajar saya lebih bagus kita keluar daripada parti warisan hmm. Dan kita wujudkan parti Dan 2023 Datuk oh, secara officially masuk JRS Ya officially saya masuk dalam JRS Sebelum nanti uh, lompat Ya. Ini berkisar terlalu panjang. Karena apa di dalam saya tidak saya tidak keluar daripada PKDM Andai kata kalau bukan Presiden membuat satu apa ni uh, komplot untuk mau menjatuhkan uh, ketua menteri ketiga menteri. itu iaitu langkah Kinabalu. Betul. Hmm. Uh, saya faham tu. Uh, so uh. maksudnya datuk kesimpulannya datuk uh, membuat uh, langkah bersama JRS kerana tidak setuju dengan langkah Kinabalu itu sendiri. Ia. Ya. Dan datuk memilih untuk atas dasar komitmen bersama Datuk Seri Haji Zii yeah. dan, dan bersama dengan JRS yeah. agak detailnya, Datuk punya explanation pasal, pasal sejarah yeah. ...perlibatan selama tempoh lima tahun enam tahun mm. dalam dalam mm. politik yeah. K, dari dari Baamno ke berkewarisan ke KDM mm. and then mm. uh, atas dasar kesetiaan mm. uh, friendship dan juga mm. komitmen dengan Datuk Seri Haji G, mm. dan Datuk akhirnya sekarang bersama dengan JRS Dan yeah. kali ini bertanding di bawah tiket JRS itu dengan kan uh, situasi sembilan penjuru ni yang berlaku hmm. di Don Limbahau ni apa hmm. strategi yang Datuk akan gunakan untuk membolehkan Datuk dan Datuk uh, sedar uh, Datuk dipilih di bawah tiket warisan sebelum ini yeah. jadi mungkin ada kecalaran rasa kurang senang pengundi bila Datuk memilih JRS pula hmm. jadi apa strategi Dat Datuk, nak, nak, guna untuk memastikan tu ya yeah. strategi ini memang ialah kalaulah saya masih bersama dengan warisan ataupun PKDM sebagai pembangkang sudah tidak ada sudah tentu tidak ada pembangunan sudah tidak ada bantuan untuk kebajikan-kebajikan yang ada hmm. untuk di hmm. uh, kawasan indo Indofutul Limbau. Walaupun saya hanya dalam lebih kurang tempo uh, tidak sampai 3 tahun bersama-sama dengan kerjaan, tapi banyak apa ini pembangunan-pembangunan uh, ataupun bantuan-bantuan uh, khusus kepada orang yang memerlukan saya telah salurkan saya bantu dari segi dari segi pendidikan, dari segi untuk pertanian, dari segi untuk pembangunan dan juga ialah jalan-jalan raya yang mana tidak pernah dibuat sejak 40 tahun yang lepas hmm. tetapi kita dapat laksanakan tempoh tiga dalam tempoh 3 tahun ini? Dalam tempoh 3 tahun. itu sebab saya begitu yakin bahawa strategi kita adalah untuk terus memberi pembangunan dan terus memberi perkhidmatan yang terbaik. Nah, secara orang bilang secara menyeluruh kalau tidak 100% tetapi kita akan bangunkan secara apa ini peringkat peringkat untuk uh, kawasan Ena uh, 27 Limbau. Datuk jangan. Datuk tak risau uh, sebab Datuk bukan lagi di bawah warisan. Ah uh, tidak risau sebab apa-apa yang dibuat ini di dalam pembangunan dan juga bantuan-bantuan ini bukan di bawah warisan. Ya. Ini semua di dalam kerjaan Jares sendiri. Betul. Kalau saya tetap di dalam uh, pembangkang sudah tentu, tapi orang dapat melihat di akar umbi di dalam kawasan Limbahau ini pembangunan semua pun telah diberikan ataupun hmm. telah pun kita laksanakan melalui kerjaan uh, Jares yang ada. Baik diberi. Datuk. Uh, saya saya melihat kawasan Limbahau, geografinya, kampung-kampung pedalamannya. Ya. Uh, agak ke dalam sikit lah yeah. jadi uh, jen, uh, untuk menggerakkan PRN, untuk menang dalam PRN jentera kena kuat, yeah. akar umbi kena kuat yeah. turun padang kena kuat macam mana yeah. lah, Dato' nak, nak mengimbangi semua tu ya yeah, itulah, kita akan uh, untuk kawasan, memang kawasan 27 Limbahau ni agak berbeza daripada yang terdekat dalam parlimen ni sebenarnya yeah. kita ada 9 PDM dan kita plus ada satu uh, 10 untuk uh, PDM uh, kecil ni kita ada 10. Hmm. Dan kalau dibandingkan dengan uh, Pantai Manis cuma 4 hmm. dan juga uh, kawang ada 5. Hmm. Dan secara geografinya memang jauh hmm. di pedalaman. Yeah, yeah. Dan uh, agak sukar tetapi mungkin kita punya komitmen dengan uh, penduduk kampung dan juga kita punya jentera ini, kita sudah buat serap dengan uh, apa panel kita punya jentera-jentera ini hmm. mungkin ingin memudahkan kita hmm. untuk uh, dari kampung ke kampung untuk uh, membuat strategi untuk memberi kefahaman kepada mereka kenapa kita harus memilih kerjaan A yang ada pada hari ini yeah. untuk memastikan bahawa pembangunan ini akan dapat diteruskan kebajikan yang mana telah dibuat oleh kerjaan jahat ini akan diteruskan untuk memastikan apa ini semua rakyat menerima apa yang telah dirancang oleh kerjaan jahat right. pada hari ini di Limbahau, apa yang Datuk rasa isu paling kritikal dan Datuk rasa belum selesai dan Datuk ada komitmen penuh perlu selesaikan dengan segera. Ya. Okey, yang menjadi masalah di kebiasaannya lah ataupun menjadi apa ini masalah yang ada di Limbahau ini memang yang selalu didekatkan adalah tentang soal air. Air. Okey. Jalan daya itu biasalah. Jalan daya ini banyak orang uh, ya, orang ya lah, orang kita, orang biasa ini akan komen dengan jalan daya kerana uh, faktor apa ini jalan daya ini banyak yang rusak hmm. harus diperbaiki jalan daya ini adalah faktor usia sebenarnya hmm. karena mungkin sudah jalan-jalan ini sudah berusia lebih kurang 20 tahun 20 hmm. lebih tahun hmm. dan sampai masanya untuk rusak kena perlu diperbaiki hmm. dan begitu juga soal air hmm. soal air ini memang banyak yang terkesan di kawasan saya yeah. khususnya apa nih yang menerima air di Hujung-hujung tu yang yeah. seperti Kampung Langkuas, Kampung Sulim, Kampung uh, uh, banyak lagi lah mm. yang di hujung-hujung tu. Yeah. Sebab apa, -apa dia air ini kita di papar ini memang ada kekurangan lebih kurang 30 ribu juta liter sehari. Mm. Sekarang ini kita cuma boleh menampung 40 ribu liter saja dan keperluan adalah 70 ribu liter dan itulah. lah. Saya amat bangga dengan kerjaan yang ada pada hari ini dan kita telah membuat upgrade uh, loji yang logi. baru di kawasan saya di kawasan uh, industri Limbahau ini hmm. di Kampung Gana hmm. dan sedang dalam pembinaan sejak dua tahun yang lepas hmm. yang telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat dan kita terima kasih kepada uh, yang berhormat uh, ahli parlimen kita Datuk hmm. Amirzan yang begitu committed sekali dan beliaulah yang banyak apa ni merancang untuk supaya ah uh, loji baru ini ataupun naik taraf loji yeah. ini daripada 40 juta kepada 80 juta. Beliau telah banyak uh, apa ni banyak membantu dalam soal ini sehinggalah apa ni uh, pembinaan tersebut sudah pun dilaksanakan yeah. dalam tempoh setahun hmm. mungkin masalah air di papar ini akan selesai sekiranya loji yang baru ini di upgrade ini akan siap. Yeah, Dan mungkin, itu 5 uh, um, tahun dengan tadi perkongsian Datuk pasal pasal uh, isu air dah semakin semakin ditambah baik dan sebagainya. Mm -hmm. Selepas 5 tahun 2020 sekarang 2025 5 tahun sebagai rakyat di Limbahau ni. Yeah. Datuk rasa memang Datuk perform. Saya rasa ya saya perform apa yang telah apa ini uh, yang saya rancangkan dan apa yang telah dilakukan oleh kerajaan dan juga daripada uh, yang berbuat ahli parlimen kita dia komited sekali mm. dan macam di kawasan sana uh, apa pedalaman di Kaeduan dia ini memang jauh daripada lebih, uh, daripada pekan mm, mm. dan dulu jalan tersebut agak uh, orang bilang ia ya menyukarkan kalau kereta kecil ini pun agak susah jalan terlalu agak teruk tetapi ini sudah kita, kita pohon sejak dari awal tahun 2008 lagi. Dan ketika itu kita minta supaya dapat dibaiki dan dalam Dewan Undangan Negeri saya senangnya uh, apa ini bertanyakan tentang soal jalan tersebut dan bersyukur jalan tersebut telah pun dilaksanakan telah pun siap pada tahun ini bulan hmm. Ogos yang lepas hmm. dan dalam tempo saya adalah jalan ini telah pun dibaiki dan telah diturap semula satu, dan kelebihan, lah, satu kelebihan dan jalan ini orang yang buat uh, apa ini cycling pun begitu jauh pun oh, asal kerana oh. ya seno hmm. sebab dia ada bukit dan ya, ya, begitu ya, ya. orang bilang uh, lah orang-orang yang buat uh, ni ya. uh, sekeliling ni. Okay, hmm. Anak muda adalah golongan yang paling vokal hmm. di mana-mana di mana-mana lokasi pada mana-mana don atau parlimen sekalipun. Dan kali ya. ini saya perasan don ini juga ramai anak muda ni. Iya. Semacam mana satu jiran untuk, untuk memastikan dan penambahan 9000 pengundi-pengundi baru. Ah, uh, lebih kurang 9000 pengundi uh, baru. Mereka Uh, ya sebelas ribu ke dua puluh ribu lebih kurang sembilan ribu puluh ribu puluh baru. Oh saya, saya. mungkin ada lima ribu. Lima ribu lima ribu mungkin. Lima ribu puluh ribu baru lebih kurang. Yeah. Hmm. Besar angka yeah, yeah, yeah. tu. Ya ya. Yeah, Macam yeah. nak tackle dia ni. Ah, uh, anak anak muda ni ialah biasanya mereka ni lepasan sekolah. Yeah. Ada yang lapan belas tahun, sembilan belas tahun. Mereka ini ialah yang anak anak muda kadang kadang mereka ni yang mau belajar kita bagi mereka motivasi untuk belajar dan Itulah kalau teman saya adalah soal pendidikan. Hmm. Saya mau di kawasan uh, Indoputri Limbahok ini kita kita ada setiap keluarga tersebut kita tahu lah di tempat ini di pedalaman kita mau anak-anak ini kita anak-anak yang orang kampung ini kita mau setiap rumah yang ada uh, di dalam rumah itu mesti ada sekurang-kurangnya seorang atau dua orang yang mendapat pendidikan tinggi. Itu saya uh, tikar anak-anak ini yang mana lepasan sekolah yang baru didaftar sebagai pemilih ini saya apa ini bila mereka untuk masuk ke universiti saya akan bagi bantuan walau sekecil manapun apabila mereka datang untuk minta bantuan bila masuk ke UMIS beli benda-benda yang untuk uh, keperluan mereka saya tidak pernah menolak dan ini adalah sebagai motivasi mereka untuk belajar kepada anak-anak. Jadi, hmm. mungkin dengan apa yang telah dibuat oleh kerjaan pada hari ini, sebagai perangsang mereka dan anak-anak ini semua, macam bantuan-bantuan sekolah, anak-anak yang uh, di Semenanjung dapat uh, pembelaan untuk balik sini yeah. dengan harga tiket yang mahal. Kita bagi subsidi daripada hmm. uh, kerjaan. Ini yang mendorong kepada uh, supaya kita bagi, apa ini, kefahaman kepada anak-anak ini dan itulah kita mau supaya anak ni terus menyokong kepada kerja yang ada pada hari ini dan mereka janganlah terlalu lalai dengan apa ni dengan media masa kadang-kadang media masa ini ada fitnah ada okay. pembohongan kan mm. ya yeah, itu okay, begitu satu soalan soalan panas ataupun soalan soalan terakhir dari saya lah ya ya ya, selepas datuk berkongsi pengalaman datuk hmm. saya tak maulah gunakan bahasa pakar lompat ya. Yeah. tapi pengalaman lompat tu berlaku ya. Yeah dan itu biasa dalam dalam Sabah sebelum, ya. sebelum ini kan. Dengan akta anti lompat parti yang diperkenalkan dan telah pun dikuatkuasakan sekarang ni hmm. yang mana uh, tidak boleh berlaku lagi. Ya. Dato lihat bagaimana uh, dengan adanya sebab Datuk pernah lalui proses itu. Ya. Dan sekarang Datuk dan, dan dan semua ahli politik di Sabah dah terhalang. Ya. Tak lagi boleh sem, sembrono ya. kan. Hmm. Apa pendapat Datuk pasal Ini bagus juga supaya ialah sebab apa kalau mungkin kalau sudah anti lompat ini sudah tidak uh, sudah ada dan kemudian itu sebagai satu apa ni permuafakatan di dalam parti itu sendiri dan tidak sewenang-wenangnya untuk membuat keputusan. Hmm. Kerana apa kadang-kadang kalau dulu kita ini bila lompat mau lompat ini untuk Uh, kita punya kebahagiaan di kawasan kita. Kita perlukan, kita punya peruntukan, kita perlukan untuk menjamin bahawa uh, kawasan itu akan mendapat pembelaan untuk rakyat pembangunan dan juga kebajikan. Hmm. Tapi sekarang ini apabila kita anti lompat insur ada, berarti kita satu kumpulan dengan satu hati dan kita kalau ada keinginan untuk bersama berarti semua bersama semua mendapat manfaat daripada itu itu yang kebaikannya apabila kita antilompat ini diwujudkan kita terima kasih dengan kerjaan JRS juga hmm. yang ikut kepada apa ini uh, pihak federal, federal yes. uh, untuk supaya antilompat ini diwujudkan ini banyak kebaikannya ya hmm. ya yeah, yeah. daripada kestabilan kestabilan yes. dan kalau mau oke okay, andai kata uh, mana yang tidak mau bersama dengan kerjaan, dia akan menjadi pembangkang. Ya. Tapi mana pemimpin-pemimpin ataupun ahlinya mau kepada kepada pihak kerjaan, itu untuk semuanya akan masuk dalam kerjaan. Hmm. Itu yang menjadi satu kebaikan supaya ya. tidak menjadi perpecahan sendiri. Ya. Ha. Betul? Hmm. Dengan pengalaman dalam semua dalam banyak parti, KDM pun Datuk pernah masuk, ha. Warisan pun pernah pernah masuk dan sebagainya kan? Ha. Peluang untuk JRS bertahan sebagai kerajaan? dalam PRN kali ini? Saya yakin uh, dengan walaupun media masa menyatakan begini-begini biasalah dalam media masa, tapi saya yakin dan percaya dengan kepimpinan yang ada, dengan komitmen kerjaan yang ada untuk aa, uh, keselesaan rakyat, pembangunan yang telah kita nampak khususnya di kawasan Indo Pertujuh Limbahau ini, saya yakin dan percaya uh, JRS akan dapat mempertahankan kerjaan. yang ada pada hari ini. Baik, Datuk, last word untuk pengundi-pengundi atau untuk mereka di luar sana. Hmm. Apa sih? Uh, saya mengharapkan kepada semua pengundi-pengundi khususnya di Dewan Putri ini, berilah uh, undi kamu kepada uh, calon uh, daripada JRS, Yuil lah, saya sendiri, <laughs> untuk calon nombor tujuh ini, untuk memastikan kestabilan politik, kerana kestabilan ini adalah kerana kita tahu bahawa orang bercakap mau menolak parti uh, federal ini tapi sebenarnya kerjasama daripada apa ini daripada kerjaan federal dan kerjaan negeri ini kalau dapat bersama dapat disatukan lebih erat dan lebih banyak pembangunan yang dapat kita nikmati baik ya. ah, thank you Datuk terima, terima, terima kasih di ya. beri ruang tuan-tuan itulah dia uh, saya saya kira sepertiga daripada kita punya podcast ni ialah perkongsian Datuk tentang pengalaman dia dalam bidang dalam bidang politik, dalam bidang dalam bidang berparti. Uh, pengalaman besar pe, uh, pengasas kepada parti KDM sendiri yang pada PRN kali ini juga KDM adalah parti yang juga meletakkan calon yang ramai dalam dalam uh, dalam PRN kali ini dan Datuk juga pernah bersama dengan warisan yang pada kali ini juga warisan meletakkan 73 calon di semua kerusi yang ditandingkan dan Datuk juga kali ini di tempat sini ada ada warisan ada ada KDM ada ada ke dia? Semua ada. Ha Datuk bertemu dengan rakan-rakan lamanya. <laughs> yeah, yeah. <laughs> dengan parti-parti lamanya di sini. So hmm. kita harapkan Datuk supaya kali yeah. kali ini aman tenteram yeah. dan akhirnya dapat bentuk <coughs> kerajaan yang stabil selepas yeah. 29 November yeah. 2025. Ya. Yeah. Terima kasih Datuk. Dan yeah. Terima kasih semua kerana sudi bersama dengan kami semua dan, dan insya-Allah kita akan dapat akan terus menyampaikan pelbagai lagi hal-hal menarik di bumi Sabah. Insya-Allah. Jumpa lagi. Assalamualaikum.